Penyataan Damok turut diiringi harapan tinggi. Ketua Pegawai Eksekutif SIC Azhan Shafri Manhanif meletakkan sasaran agar penunggang muda itu muncul antara 10 pelumba terbaik di depan penyokong sendiri. Hopefully, you know, my target for him is top 10. For there's no pressure, right? So hopefully he can push, because I mean advantage is his home ground. He has been racing there and he's been practicing there for, you know, numerous times. Tambahnya, penyertaan Damok dan promosi Merdeka yang dilancarkan hari ini akan membantu meningkatkan jualan tiket yang perlahan sejak ia mula dijual pada April. GP Malaysia 2020 dan 2021 telah dibatalkan kerana pandemik COVID-19 global.